ane bihi. क्या बोला तूने? नहीं रॉक नाइना नाइन नाइना नंगनाई. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकल. Hello everyone, bye to bye. Kak saya tu tu nak hamun lah. Okay, jadi tahu tu hari ni toh ha, pra hari vlog tu ini toh ha. Okay, sen tahu barat tengah. Jadi nak sekolah ni view nasi ni di sen bokor lo toh toh ha. Ini di. Okay, lo buat makan apa bokor lo toh ni aku saya toh. Okay, sen tahu sen toh tengah sen kaisa. Ini kita special tomo omong ke yang mana nusul semua ini 10 ke subscribe komplit moni buat ini ke orang naik kita semua bagai ini ke mana bagai tahu kan aja ke naik tu ni sentap kan aja ke sentap ground kan aja yang tahu agor telah derainya kan naik nerong turun naik tu ke kelam sana yang sangat tom sana ni ane bihi kita boleh tu ni. Ini ni big tomo. Ini big tomo. Jana, nakia. Okay. Finally, siapa yang ground sen? A few moments later. Guys, tengah tengah yang sen tahu. Yang mungkin kalau tu semua kalau mahu kau jaga, wah tu dia pun kai. Aku mungkin sihzo na, mungkin sihzo tu mungkin ini celebrate kan jaga kau tak terlalu kai kekotor na boleh tengok layo. Acha. Mungkin naik tu ni sih tak terlalu sama tu perlu dia video long na nak no. Naik ni rock, jengno popular kena nang naik ni rock, naik. Abe, jadi bol kal subuh panwell nikel. Boh ni kan boh. Bomor samzat, abang no kau rasa clear ni, boleh bukis aku korosa kah, bosan emak kah, mana sih ni video ni, naik sih no viral kah di, popular kah di, ni sih mana ni boh? Popular orang nama tu boh, yang anggota. Injak tu nara, engkau awak punya sapuri di. Guys, soi kah, kek play jawa, orang sih hapa, orang black he borok bama kisah ni bagi ang, an background voice nori ang, ang kau masa kah, orang sih tanggai. Order ikan, kek, ten ke subscriber ni, kek, awak ni pernah sana sahaja, nak 20 minit mana nasib naik naik, kek nasib tu, sih, baru, error saya tak faham lagi ya. Error saya tak faham, kek nasib tu. Kamu ke ani, kek, cakera nak kok? Endel nak lagi apa nak koro? Aku tu nak lada, mana dia nak? Tim tim tu tu. Lada thora thola. Nene, ini macam ni, yang macam ni. Kau kau ni. Sab kya dekna pada raha? Acha hai, main andha hu. Thank you. Ini Timothy, belum lega? हाँ बेलून कलरिंग होगा क्या बेलून रॉक डिकोरेशन रॉक है ये बा एक पैकेट कितना है अंकल 150 से अमलाने जा कहीं नहीं कैसे कहीं नहीं वो कैसे बसु बा सेलिब्रेशन नहीं तेरे तो निभा हवा पूंछ Wow, beautiful! Tahu sini cake baking kah tengok? Tak kisah mana sih orang ni? Sini cake sabuk ke final ni ready? So let's go. Go go. Guys, kalau kita buk, finally cake ti lagi. Guys, hari ko dari grab truk nuksi naik. 2 hours later. Tapi 9:12 tunggu. Guys, cake rana bagi tengen. Sasuke komunikasi rana gue yang tak tengen jombong gue yang tak tengen hal ini.
Use my friend Timon also is YouTube bar 310k subscriber mane celebration chole nabo homo jotona bini supporter bini subscriber mane ye amar amar khane amar se hoye bene amo kuti suna na angle abo phukre suna na angle video kaji ba video pekde rede rede timon 1 2 3 Happy 10k subscriber. Happy 10k subscriber. Happy birthday. 10k subscriber. Ready tar ready cake ready tabo. Cake rasna. Ni ready. Hey jodo. Kene kene no kashi kene no ready ta. Kene kene. Kene kene. Kene kene. समझ रहे हो समझ रहे हो Sorry.
Some